Menerusi sebuah artikel daripada Vogue FC mendedahkan sebuah tabloid terkenal daripada United Kingdom iaitu Mirror UK dalam satu artikel yang disiarkan pada 12 Ogos 2020 telah mendedahkan satu perkara yang jika menjadi kenyataan bakal membuatkan ramai peminat bola sepak Malaysia terkejut. Artikel itu yang menceritakan berkenaan dengan peranan pemain Jepun iaitu Takumi Minamino yang dijangka akan bertambah selepas ramai pemain-pemain daripada Afrika akan terlibat dengan kejohanan Piala Negara Afrika pada awal musim baru nanti. Dalam perenggan di penghujung artikel tersebut, ada menyatakan bahawa pasukan Jepun juga sedang merancang untuk mengadakan perlawanan persahabatan dengan pasukan Malaysia dan juga Lebanon pada bulan hadapan dan Takumi Minamino disahkan tidak diperlukan dalam kejohanan pusingan kelayakan Piala Dunia nanti. Artikel daripada Mirror UK itu berbunyi seperti berikut. Ketika ini Minamino telah diberitahu bahawa walaupun Jepun memiliki perancangan untuk mengadakan perlawanan persahabatan berdepan Malaysia dan Lebanon yang masih belum disahkan pada bulan hadapan, dia Minamino tidak diperlukan untuk mana-mana perlawanan kelayakan Piala Dunia pada bulan Oktober dan November. Dan selepas itu, FIFA melalui AFC telah mengesahkan pada hari Rabu bahawa semua perlawanan pusingan kelayakan akan ditunda ke tahun 2021. Menerusi artikel Vogue FC, mereka telah mendapatkan maklum balas mengenai perkara tersebut dari individu dalam skuad kebangsaan dan beliau menyatakan sehingga kini FAM masih belum menerima apa-apa berita daripada pihak JFA berkaitan perlawanan itu. Mungkin perlawanan itu masih lagi dalam perancangan JFA, tetapi jika benar, bermakna prestasi skuad kebangsaan Malaysia kini telah berjaya mencuri perhatian pasukan Jepun dan ia sesuatu yang boleh dikatakan luar biasa.